Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Untuk kali ini kita akan menyambung pembelajaran kita dalam bidang hadis. Kali ini kita akan masuk part yang kedua. Minggu lepas kita belajar part yang pertama. So minggu ini kita akan belajar part yang kedua. Masih lagi dalam tajuk mengasihi yang muda, menghormati yang tua. Okey, jadi mari kita tengok seterusnya. Sebelum kita pergi terus, kita nak tahu dulu apa yang telah kita pelajari pada minggu lepas. Okey, pada minggu lepas, pada pembelajaran sebelum ini, kita belajar tentang apa itu hadis. Iaitu hadis adalah salah satu daripada sumber yang menjadikan sesuatu hukum. Sumber hukum. Okey. Hadis itu adalah semua perkara yang datangnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari segi percakapan, perbuatan ataupun pengakuan. Okey, kemudian kita juga telah membaca hadis dan maksud hadis itu. Itu antaranya ialah maksud hadis itu iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa bukanlah daripada golongan kami orang yang tidak mengasihi anak kecil dan tidak menghormati orang tua. Okey, kemudian kita juga telah belajar tentang intisari dan kandungan hadis. Okey, iaitu siapakah orang yang lebih muda, siapakah orang yang lebih tua dan bagaimana cara untuk kita saling hormat menghormati dan saling kasih mengasihani. Okey, baiklah, seterusnya untuk minggu ini, okey, kita akan mengasihi adab mengasihi orang muda. Okey, bagaimana cara untuk kita mengasihi orang yang lebih muda daripada kita? Okey, yang pertama, tengok dekat sini. Berbicara dengan nada yang mesra. Iaitu bila kita bercakap, kita bukan cakap dengan nada marah ataupun dengan nada yang tinggi, tapi kita bercakap dengan nada yang mesra yang menyebabkan anak-anak atau budak yang lebih kecil ini rasa selesa untuk bersama dengan kita. Kemudian mewujudkan hubungan yang baik dengan orang muda. Kita mewujudkan hubungan yang baik. Maknanya kita berkawan dengan dia. Bila nak memulakan persahabatan dengan cara yang baik. Janganlah pula kita memulakan persahabatan tu dengan cara kita mengenakan dia atau sebagainya. Okey, yang ketiga, menasihati dengan kata-kata yang baik. Bila kita berjumpa dengan orang yang muda yang membuat kesalahan, ada benda yang tak betul ke, kan kita nak menegur dia, kita kena menggunakan kata-kata yang baik. Sebab bila kita biasa berkata dengan perkataan yang baik, itu akan menjadi contoh yang baik kepada mereka. Jadi mereka pun bila berjumpa dengan orang, dia akan mengamalkan berkata dengan perkataan yang baik. Okey, kemudian melihat mereka dengan penuh kasih sayang. Maknanya kita ada rasa nak melindungi dia, kita menyayangi dia. Bukannya kita bila melihat anak kecil ni, kita rasa kita kuat, kita boleh nak bully dia atau sebagainya. Jadi kita kena melihat dia dengan kasih sayang untuk kita melindungi mereka. Walaupun mereka lebih kecil daripada kita. Dan kerana mereka lebih kecil daripada kita lah, kita kena melindungi mereka. Kemudian yang kelima, menunjuk contoh teladan yang baik. Teladan yang baik. Okay. Budak ni dia suka melihat orang yang lebih tua daripada dia. Ibu bapa dia, abang dia, kakak dia, macam mana orang-orang yang lebih besar daripada dia ni berinteraksi. Ataupun bagaimana orang yang lebih besar ini punya perlakuan dan adab. Jadi apabila orang yang berada di sekeliling dia tu adalah orang-orang yang soleh, orang-orang yang selalu bercakap dengan perkataan yang baik, orang-orang yang selalu berbuat perkara-perkara yang baik, benda tu akan menjadi teladan kepada mereka yang lebih kecil ini. Jadi mereka akan menjadikan perbuatan kita, perkataan kita itu sebagai sesuatu teladan kepada mereka. Contoh, teladan tu ialah contoh untuk diorang amalkan. Buat macam ni bagus. Abang buat macam ni. Abang tolong saya, tolong mak. Abang suka buat kerja rumah. Abang suka belajar. Jadi bila dia melihat benda-benda macam tu, dia nampak abang dia ni, bagus lah abang ni macam ni. Jadi dia akan cuba untuk ikut perkara yang dia lihat. Okey, seterusnya setelah kita melihat adab mengasihi orang muda, mari kita melihat pula adab menghormati orang yang tua. Okey, jadi kita sebagai orang yang muda pula
Cara kita nak menghormati orang tua macam mana? Okay, yang pertama, memanggil dengan panggilan yang terhormat. Maknanya bila kita memanggil, jangan kita panggil hoi, woi, kan? Ataupun memanggil dengan nama sahaja. Orang yang lebih tua daripada kita, lebih sesuai kita panggil dia. Kalau ayah, kita panggil ayah, jangan panggil nama. Atuk kan, ataupun abang, jangan kita panggil hoi, walaupun orang yang kita tak kenal. Kalau kita tak kenal dengan orang tu, kita panggil pakcik, abang, bila minta tolong, macam itulah. Jadi kita kena memanggil dengan panggilan yang terhormat. Kalau orang yang lebih tua daripada kita memanggil dengan panggilan yang tidak baik, itu akan menyebabkan mereka rasa marah lah kan. Tak baik kan sebab kata bercakap dengan perkataan atau memanggil dengan panggilan yang tidak baik. Kedua, meminta nasihat dan bimbingan. Okey. Jadi apabila kita diminta contohnya untuk berbuat sesuatu perkara, kita tak tahu. Kita jangan marah, tapi kita tanya elok-elok macam mana nak buat, cara-caranya, minta dibimbing oleh orang yang lebih dewasa daripada kita. Orang yang meminta kita buat apa-apa tu kita tanya kat dia. Kalau kita tak tahu, kita kena bertanya. Jangan pula kita buat-buat pandai. Okey. Kemudian sopan santun dalam berbicara. Maksud sopan santun dalam berbicara ialah bila bercakap tu nada suara kita dia sila dengan nada suara yang baik, bukan dengan nada suara yang tinggi. Tadi dengan anak kecil pun macam tu, dengan orang yang lebih besar daripada kita pun begitulah juga. Okey, kemudian taat kepada orang tua. Terutamanya kepada ibu bapa, orang yang lebih tua daripada kita dalam keluarga kita, kepada guru-guru. Bila ada perkara yang diorang nasihatkan kepada kita, kenalah kita patuh, kena taat sebab selalunya apa yang diingatkan kepada kita itu adalah perkara yang baik. Okay, kita kena taat dengan perintah orang tua selagi mana perintah itu tidak melanggar syariat Islam. Okey, yang kelima, dahulukan orang tua dalam semua hal. Maknanya contoh makan, kan, terhidang makanan dekat atas meja. Kita kena, kalau kita rasa lapar sangat kan, kita panggil, atuk, abang, jom makan sama kita, abang makan dulu. Kalau betul diorang kata, tak apa makan dulu. Okey, kita tak apalah sebab kita dah lapar sangat. Tapi kalau boleh dahulukan orang-orang yang lebih tua dalam mengambil apa-apa benda lah. Okey, ataupun dalam membuat sesuatu perkara, keluar rumah, ataupun masuk rumah, nak jemput duduk dan sebagainya, dahulukan orang yang lebih tua. Yang keenam, ringan tulang. Kadang-kadang kita nampak orang tua bawa barang berat-berat. Kan, kesian dia bawa barang berat-berat. Kan, nampak dia penat dan sebagainya. Jadi kita sebagai orang yang muda, yang kuat, kan, kita pun datang. Boleh saya tolong bawakan? Kan, cikgu kalau bawa barang banyak, cikgu boleh saya tolong bawakan? Ibu bapa kita dekat rumah, kalau nampak mak dengan ayah tengah buat kerja dengan banyak kerja hari tu, nampak dia stres, nampak dia lagi dalam keadaan kita belajar dengan PDPR, mak ayah bekerja secara online, kan, benda-benda tu akan jadi lebih banyak tekanan kepada ibu bapa. Jadi kita kenalah ringan tulang, selalu tolong mak, jangan sepakat rumah, bila dah bermain kemas balik semula, buku simpan balik semula. Jadi benda-benda tu membantu kepada ibu bapa kita. Kemudian bersikap lemah lembut. Sama macam lebih kurang macam nombor 3 tadi, sopan santun dalam berbicara. Bersikap lemah lembut ni janganlah membentak-bentak. Bila mak suruh kita buat apa-apa, janganlah kita membentak-bentak. Tak nak lah, apalah. Kan? Menolak dengan cara kasar dan sebagainya. Kalau tak nak tu cakap dengan lemah lembut. Ataupun kalau penat sangat, ataupun ada alasan yang betul lah. Jangan pula rasa sebab malas. Jadi kita kena bersikap lemah lembut. Ataulah cakap apa-apa, cakap dengan perkataan yang baik. Dan jangan membentak-bentak. Kan? Sebab itu perkara yang tidak beradab. Okey, nombor 8. Mulakan memberi salam apabila bertemu. Bila kita bertemu dengan orang yang lebih tua, adalah lebih baik kalau kita yang memberi salam dulu. Lagipun Rasulullah SAW adalah orang yang sangat-sangat suka mendahului memberi salam. Dia kalau boleh dia nak orang pertama yang bagi salam. Dia jumpa sesiapa pun dia nak bagi salam dulu. Jadi kita kenalah meniru sikap Rasulullah SAW dalam memberi salam. Dia jumpa kita, kalau boleh kita dulu yang bagi salam. Okey, seterusnya, kesan mengasihi orang muda. Bila
dalam keluarga kan, kita sayang dekat adik kita, kita sayang dekat anak kita, sayang dekat cucu kita, apa yang akan dirasai? Yang pertama, kita akan rasa disayangi dan dihormati. Anak yang kecil akan rasa disayangi. Jadi orang yang menyayangi akan mendapat semula kasih sayang daripada orang yang disayangi. Kemudian keluarga hidup bahagia. Kan, berkasih sayang. Bila kita mengamalkan berkasih sayang, keluarga kita pun hidup bahagia. Kemudian bila kita dalam satu keluarga tu, keluarga ni hidup baik, bahagia, harmoni. Keluarga yang sana pun hidup baik, harmoni. Jadi dalam kelompok masyarakat ni semuanya ada sifat baik, saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi. Jadi masyarakat mereka akan jadi satu masyarakat yang hidup dalam keadaan aman dan damai. Okey, orang muda lebih sopan. Kenapa? Sebab orang yang lebih tua memberi teladan yang baik kepada orang yang lebih muda. Jadi orang yang muda ni akan mencontohi orang yang tua ni yang suka memberi kasih sayang, suka menunjukkan kelembutan kepada kanak-kanak. Jadi kanak-kanak ni bila membesar, dia akan membesar dengan rasa kasih sayang. Jadi dia akan membesar menjadi orang yang lebih bersopan santun. Kemudian wujud kerjasama dalam semua urusan. Kan? Bila kita dah biasa disayangi, menyayangi, kita akan rasa senang apabila nak disuruh ataupun menyuruh, nak membuat kerja ataupun nak minta untuk orang tolong kita buat kerja. Jadi perkara itu akan menjadi lebih mudah kepada diri kita dan keluarga kita dan masyarakat kita untuk saling bekerja sama kerana kita dah ada rasa hormat, menghormati dan menyayangi antara satu sama lain. Okey, seterusnya, kesan menghormati orang yang lebih tua. Sama juga wujud kasih sayang antara yang muda dengan yang tua. Kemudian hidup lebih diberkati. Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati hidup kita bila kita ni mengasihi ibu bapa kita. Kita mendahului ibu bapa kita, keluarga kita, orang-orang yang lebih tua daripada kita. Kita kena hormat mereka sebab Allah suka. Jadi Allah akan memberkati kehidupan kita bila kita tahu cara menghormati orang tua, tahu membalas jasa orang-orang yang berjasa kepada kita. Kemudian memperoleh ketenangan jiwa. Kita ni, hidup kita ni tenang kan, adalah daripada doa-doa ibu bapa kita. Kan? Ibu bapa selalu mendoakan kita perkara-perkara yang baik. Kadang-kadang kejayaan kita semuanya daripada doa orang tua kita. Jadi kita tengok hidup kita tenang, hidup kita smooth, elok je. Kenapa? Sebenarnya itu adalah berkat daripada kesan menghormati orang yang lebih tua daripada kita. Sebab orang tua tu akan mendoakan kita. Bila kita bagi kebaikan kepada mereka, mereka pun sayang kita. Diorang akan sentiasa mendoakan kebaikan untuk kita. Kemudian dikasihi Allah Ta'ala dan Rasulullah. Sebab apa? Kita mencontohi sifat Rasulullah. Rasulullah sangatlah suka menyantuni orang tua. Kan? Menolong orang tua. Jadi bila kita meneladani sifat Rasulullah, jadi Rasulullah akan mengasihi kita. Allah mengasihi kita. Kemudian kehidupan masyarakat lebih harmoni. Jadi masyarakat kita akan jadi satu masyarakat yang saling berkasih sayang, saling hormat menghormati, saling rasa bekerjasama, suka tolong menolong dan sebagainya. Okey. So, daripada hadis ini, daripada apa yang kita telah belajar daripada minggu lepas, kemudian kita sambung pada minggu ini, apa yang kita perlu ambil pengajaran daripada hadis ini adalah yang pertama, beramal dengan suruhan Nabi Muhammad SAW. Apa suruhan Nabi? Mengasihi orang yang lebih muda dan menghormati orang yang lebih tua. Sebab Rasulullah kata kalau kita tak ikut apa yang dipesan, disuruh oleh Rasulullah tu, Rasulullah nanti tak anggap kita sebagai salah seorang daripada umat dia. Sebab Rasulullah kata bukanlah dari golongan kami orang yang tak reti nak berkasih sayang dan tak reti untuk menghormati. Okey, kemudian yang kedua, lepas kita dah tahu kenapa Nabi suruh kita berkasih sayang dan hormat menghormati, supaya dengan berkasih sayang itu dapat membentuk masyarakat yang harmoni. Dapat membentuk masyarakat yang harmoni. Okey, yang seterusnya. Hormatilah orang yang lebih tua agar hidup lebih harmoni. Kan? Kita nak kehidupan kita ni selamat. Islam selamat. Jadi kita nak hidup yang tenang. Hidup kita hidup yang harmoni. Berkasih sayang. Jadi apa yang kita kena buat adalah kena ada rasa sentiasa saling hormat menghormati dan berkasih sayang. Okey.
Sekian itu saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan jumpa lagi.